saya bayangkan in the next one nanti amno pas bercerai dengan dengan apa dengan bersatu dap mungkin bercerai dengan ph amno mungkin bercerai dengan badani Madani. saya kata the only best bet untuk amno adalah untuk bergerak ke hadapan selepas kita kena faham lepas ni tuan-tuan eh uh, case zahid ini. Zaid Hamidi ni Case dia DNAE This just not mounting to equitable Meaning dia boleh didakwa semula UMNO, uh, apa Sorry uh, PKR ataupun PH Madani ni tak bagi dia DAA Dia bagi DNAE So bila dia bagi DNAE Lepas tu baru-baru ni -baru SPRM pula mengatakan Bahawa ada Menteri, bekas menteri Bekas menteri wilayah Yang katanya ada skandal Kita orang suspek kunan Dalam Amno juga yang tu juga akan menjadi beban yang berat kepada Pakatan Harapan, kepada Madani untuk nak simpan amno bersama dengan mereka. Kenapa tuan-tuan? Sebab kita kena faham. Lepas ini, katakanlah PH menang. Katakanlah PH menang kan. Tanding-tanding amno -tanding, kalah, PH menang besar. Tak payah gabung dengan amno. Agak-agak kena dakwa tak Zahid? So Zahid perlu jadi Perdana Menteri untuk memastikan kes-kes beliau tidak dibongkar semula perlu dijadikan Perdana Menteri Cuma dia nak bergabung dengan siapa Sebab itu saya kata dia perlu bergabung dengan PAS Untuk membentuk satu kerajaan baru Di dalam PRU yang akan datang UMNO tak lama lagi ha, Saya bagi hint tuan -tuan, eh? Akan desak supaya pilihan raya diadakan dalam masa yang terdekat Setelah gabungan itu betul-betul berlaku Anwar Ibrahim sekarang tengah gabra Dia tengah nak offer macam-macam dia tengah nak pleasekan UMNO supaya janganlah tinggalkan mereka. Dia tengah nak pleasekan DAP supaya jangan tinggalkan mereka. Tetapi apa yang dia offer pada UMNO dan apa yang dia offer pada DAP, sebagaimana saya tahu, kan dan saya kenali Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sorry Datuk Seri eh. Kan, kamu boleh offer tapi sekarang mereka dah tak percaya. <laughs> Dulu mereka percaya, sekarang mereka dah tak percaya. Rasa percaya tu dah bagi kurang kenapa saya malah nak cakap macam tu lain? Ha. So DAP apa yang dia offer tu takkan benda itu akan berlawanan dengan apa yang UMNO nak. Dan apa yang UMNO nak takkan apa dapat sama dengan apa yang DAP nak. Dia tak boleh tawarkan UEC umpamanya. Kalau dia batalkan UEC, DAP marah. Kalau dia teruskan UEC, UMNO marah. You see? you see, certain things tu memang takkan ada. Takkan ada titik pertemuan di antara mereka. Kan kalau dia batalkan di UEC, DAP marah. Kalau dia teruskan di UEC, AMNO marah. And so akhirnya pertemuan itu tak ada. Dia tak ada nak offer. Apa yang dia boleh offer? Sebenarnya ada tapi takkanlah kita nak cerita formula dia kan. Ha. Pukul 12 malam 4000 orang menonton. Sekarang pukul 12 lah. 12. Lah. Oh, esok cuti eh? Esok jutir. Okay. Biasanya tengah-tengah malam ni tak ada orang menonton Ini 4,000 orang menonton okay. Maksudnya korang minat lah cerita ni okay. Cerita cerai-cerai ni minat lah Saya sebagai coach cerai anda Jadi Penceraian ni, penceraian itu kita kena faham Bahawa madani has got nothing to offer Madani tak ada Benda nak dia offer kepada kedua-dua pihak Kepada semua pihak ni dia tak ada Things that they offer is actually contradicting Kepada satu sama lain So, bila benda tu kontradik antara satu sama lain, nak tak nak, nak apa yang boleh buat? Tak boleh, tak boleh. Can't do anything. Dia orang tak boleh pleasekan seorang ni, tak boleh pleasekan seorang ni. Dia kena buat, dia, dia, dia jam sekarang, tuan-tuan. Kerajaan ini, madani ini, kerajaan datuk Syed Ibrahim telah dijam daripada dalam oleh orang daripada dalam itu sendiri kerana kehendak mereka berbeza. Sebab itu saya kata bila kita rangkul semua, tuan-tuan. Ikan bilis tu sedap. Sedap. Dabai tu sedap. Sedap. Ah uh, kita kata apa? Sayur sedap. Sedap. Sayur sawi sedap. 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 Kita kata apa lagi? Uh, apa lagi kita kata? Uh, jeruk tu sedap. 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 Tapi kalau kita semua letak dalam kuali, dia jadi pelik. Kan ikan ikan siakap sedap. Sedap letak. Dia jadi pelik, tuan Dia tak boleh. Walaupun setiap satunya individu sedap. Amno ada kekuatan DAP kekuatan PKR, PAS, bersatu semua ada kekuatan. Tetapi kalau kamu rangkulkan sebagai satu, disebabkan agenda dan objektif mereka berbeza, dia takkan jadi. Dia akan jadi gaduh. Dia tetap akan jadi gaduh. Sebab itu, sebab itu saya kata, kita suka atau tidak, kita suka atau tidak, this is what going to happen. Tak tahu, apa ramalan saya yang tak betul sekarang ini? Saya bulan dulu saya cerita pasal pasal uh, gabung apa mufakat nasional pasal gabungan pasal itu pasal ini pas berpecah kemudian amno berpecah perlu bergabung dan sebagainya betul tak it's happening. it's happening now sekarang ini sedang berlaku PMX tinggal sekarang ini menjadi apa telah menjadi punch bag dia telah menjadi punch bag punching bag punch bag pula punching bag dia telah menjadi punching bag kepada semua semua dok minta macam-macam ni semua dibagi semua dia duduk minta kata itu kata itu, dia bagi. Dia macam tak ada macam mana dia kata? Okeylah boleh lah bagilah. Ah, uh, orang bagilah, bagilah. Dia tak fikir implikasi dia bagi itu sebenarnya bertentangan. So tak apalah. So lepas ni kami tak ada apa sebenarnya tu ada orang yang tulis tadi. Apa Rafizi apa Rafizi akan buat parti baru? Tak ada tak buat parti barulah. Kau jangan risaulah. Rafizi akan keluar daripada politik Dia takkan ada terlibat dengan politik lagi I, I believe so lah kan? Kalau dia terlibat pun lah bukan sekarang Sekarang bukan masa dia Sekarang adalah masa untuk mereka Untuk kita nak membentuk Nak membuktikan sesuatu kepada rakyat You know we are still Young lah Relatif young dalam politik umur 48 ni Still young lah Kita ada banyak benda lagi kita nak prove on the ground Biarlah yang ke atas tu Right? mereka bergaduh sesama sendiri mereka nak berebut kuasa biarlah orang-orang tua ni teruskanlah buat kerja mereka kita kat bawah kita tunggu dan kita lihat. So adakah Rafizi akan buat parti sendiri? Taklah. Adakah Izwhari akan keluar dan buat parti sendiri? Taklah aku ada dalam PKR je, Ila. Aku kata itu kalau aku keluar tak ada siapa peduli. pun Kalau kita keluar atau ada kat dalam ada dalam tak di dalam kita tidak menambah keluar kita tidak mengurang macam itulah maksud saya. Tuan Ibrahim Segaraga. Okey, kita start tuan-tuan. Eh? Alright, Assalamualaikum. So, okay, saya hari ini saya terbaca satu artikel di Perlis. Menarik eh, apa yang disebut oleh PAS. Dia orang tak nak nafikan. Dia orang menafikan bahawa apa yang berlaku di Perlis itu. Tiga orang PAS yang menyatakan ketidaksokongan terhadap Menteri Besar PAS itu sebagai pengkhianat. Dia kata oh, itu bukan pengkhianat. Mereka tidak mengkhianat. Jadi kita nampak, okay, sebelum saya cerita bersatu nak beri dengan PAS dan sebagainya, kita tengok dalam PAS tu sendiri. Baru-baru ini, Haji Hadi Awang mengatakan bahawa di dalam bersatu, the reason, the very reason kenapa MB Perlis itu letak jawatan adalah kerana ada masalah, ada sesuatu yang ber... Sorry, bukan MB Perlis letak jawatan. Uh, uh orang kata SD itu kerana ada ada masalah projek yang berlaku di dalam Perlis. Ada masalah Mungkin projek ke, mungkin masalah korupsi dan sebagainya. Soalan saya yang pertama, kalau ada masalah rasuah atau masalah korupsi yang berlaku di Perlis, kenapa dan Haji Hadi tahu mengenai dia, dia kata dia tak nak bagi tahu, kenapa dia tak nak bagi tahu? Kan kalau kita bising tempo apa tempo hari, setiausaha politik, bekas setiausaha politik menteri wilayah Siva Malah cerita pasal 50 juta orang dok bising dia tak dia tak lapor kepada SPRM kerana itu satu kesalahan. Maka ia, ia juga menjadi satu kesalahan kalau Haji Hadi Awang tahu tentang ada penyelewengan yang berlaku di Perlis tetapi tak nak lapor SPRM. Wajib bagi dia melaporkan SPRM. So adakah dakwaan bahawa memang ada korupsi, memang ada masalah projek berlaku di Perlis itu berlaku di kalangan orang-orang PAS sendiri? Saya dah kata tempoh hari tuan-tuan, ujian kuasa hero ni adalah UK kat belakang ujian kuasa. Kamu orang pas belum tentu kamu selamat daripada ujian kuasa. Dengan duit, kuasa, segala-galanya kat depan mata, belum tentu kamu selamat. Negeri sekecil perlis tu pun kamu boleh gaduh macam tu. Negeri yang orang kata lapan orang je tinggal tu, kamu boleh gaduh macam tu. Sekarang ni dah bila tiga pula dipecat, ada orang mendakwa bahawa mereka telah te apa, keluar daripada parti. Keluar daripada bayah parti. Therefore, dengan itu maka telah bercerailah mereka dengan isteri atau isteri-isteri mereka. Jadi adakah mereka telah menjadi duda? Bertambah tiga orang duda dekat perlis sekarang ni tuan-tuan. Is that is that the case? Tapi kemudian saya tertarik bila saya baca, kenapa tiba-tiba pas kata itu bukan satu perbuatan khianat. Jadi adakah dia dalam pas saya tertanya, adakah dia dalam pas itu sendiri seolah-olah ada dua grup yang pecah macam saya selalu claim kan saya kata menteri besar tiga menteri besar empat menteri besar PAS itu semuanya terdiri kecuali, kecuali uh, sebenarnya kecuali uh, what do you call that Kelantan. Kelantan itu bukan aliran Haji Hadi Awang. Tiga lagi Haji Hadi Awang termasuk daripada perlis ini. Kan? Jadi tak tahulah kalau tiba-tiba Hadi Awang ni dia U-turn pula menyokong yang menteri besar perlis ni kan. But what I'm saying trying to say adakah di dalam PAS tu sendiri memang ada masalah.